semua, untuk part 3 kita akan belajar cara untuk duplicate file ni supaya kita tak perlu buat kerja sambung 2 kali lah. Sebab untuk tempahan ni kita perlu ada sekurang-kurangnya 5 page sebab kita ada 5 hari sekolah. So setiap hari ada rumusan tempahan lah. Okey, jadi sebelum tu perlu saya ingatkan, untuk kita nak duplicate ni, kita kena pastikan slide pertama yang kita nak duplicate ni dia punya main kan. Kena pastikan dah betul-betul cantik semula. Sebab kalau ada perubahan, nanti benda yang kita duplicate semua kita kena edit balik. So dia tidak mencapai matlamat lah yang sebenarnya kita nak mudahkan kerja. Okay, jadi contoh untuk yang main yang pertama ni tadi, kita nak kena letak dia punya tajuk dia. Okey, tajuk yang jelas supaya setiap page pun tajuknya standard lah. So first kita akan insert, kita masukkan rectangle. Okey, supaya dia ada macam banner macam tu kan. Okey, so warna dipilih, warna gelap. Okey, kemudian kita insert text, kita masukkan ke tengah ni. Okey, so kita boleh masukkan tajuknya ialah tempahan kantin 1 Lestari contohnya. Okay, so ini hari apa ni? Ini hari Ahad. Okay, cukup Ahad lah. Alright, highlight tengah kantin. Letak logo sekolah ke, boleh nak letak. Okay. Kalau letak logo, must insertkan image. Okay, ke mana letak? Contohnya saya nak letak dekat sini. Kemudian select file. Kita pun pilihlah file yang kita nak gambarnya. Contohnya saya masukkan logo. Jadi bila kita dah berpuas hati dengan page yang kita nak duplicate ni kan, main kita punya page utama. Okay, dekat sini kita boleh add page. Okay, klik add page, so ini page 2. So kita klik ke anak panah ni, ini page 1 tadi. So bila kita klik dekat trigger button, so dia ada option untuk rename, duplicate dan sebagainya. So kita klik dulu rename. Okay, kita boleh buang ni dan kita type kat sini Ahad. So nanti senang, dia ada menu Ahad. So page 2 ni jangan tukar. Pergi balik dekat Ahad, page 3 button tadi, dan ambil duplicate. So dia jadi copy of Ahad. Ini kita boleh klik dan boleh gerakkan dia. Letakkan bawah Ahad. Kemudian kita rename dia sebagai Isnin. Dah siap. So balik, kita tengok ni tadi kita punya Ahad, ini kita punya Isnin. Tak sama kan? Jadi kita pergi pada page kedua dan kita edit lah yang ni jadi Isnin. So yang ini pula kita klik. Okay, dia akan pergi jumpa data kan, data kita. So yang ini kita kena betulkan sebab ini menu Ahad. So kita kena gantikan ni dengan menu Isnin. So Ahad-Ahad ni semua kita pangkah, dia ada X kat belakang dia ni, pangkah semua. Sebab kalau kita nak masuk dulu Isnin, kita buang nanti kita confuse. So kita buang dulu. Kemudian kita masukkan menu Isnin. So Isnin ada mi goreng dulu. Okay, mi goreng dulu. Kemudian nasi goreng. Macam sama je menu dia kan. Okay. Alright, telur goreng, ayam goreng. Kemudian air mineral. Okay. Cukup ke? 5, 2, 4, 5. Okay. Dan kita boleh adjust dah sama macam sebelum ni. Ke bawah dia.
Jadi kerjanya jadi kurang sebab kita dah buat awal kita cuma ganti je semua yang setting sikit ni. Okay lah kan. Okay, so dari segi style pun semua dah nice dah, tak payah kita nak settle ke. Itu dah kelebihannya kita duplicate. Okay, nampaknya pada hari Isnin ni macam tak ada orang order lah kan. Order kita kosong lagi. Tadi kita test yang dummy pun kita test je. So tadi saya lupa kita pastikan semuanya yang kita nak guna untuk pengiraan dalam data type number. Kalau tak, kita kena edit dekat sini. So ni okey. Dan jangan lupa kat bawah ni pula kita kena betulkan. Okay, ni Ahad mi goreng, so kita kena ganti dengan Isnin mi goreng. Tarik letak sini. Datang. Kita boleh tarik semua sekali ni. Klik macam ni. Pergi dekat style. Dan kita ambil missing data ni. Show kosong. So nanti automatik kalau kosong, dia akan show kosong lah. Alright, so pergi balik semula kat sini. Kita nak betulkan semula. Ahad nasi goreng ganti dengan Isnin nasi goreng. Telur goreng, Isnin telur goreng. Okay, ayam goreng. Air mineral. Okay, dah siap. Jadi macam ni saja untuk hari Selasa, Rabu, Khamis, duplicate dan betulkan. Okay, terima kasih.